terbengkalai sekali tertangguh tapi hak tinggal bekas hak nak capai awan tu masih ada bukan hari ni tertinggal setakat tu yang tu lah mercu yang jadi kebanggaan dia ia jadi tak siap itu ha, sejarahnya. Kalau kita nak kisah ni panjang lebar, boleh buka kita Injil dalam The Book of Genesis, pasal yang ke-10, ayat yang ke-10. Di mana? Pada waktu pemerintahan Namrus yang mana dia ni di dalam kota Namrus ni ada kuil-kuil yang besar terutama kuil Marduk ada satu nama kuil Marduk dan menara Babil yang agung sebagai mercu tanda dan ada empat daerah yang paling besar yang menjadi pusat pemerintahan dan wilayah Namrus pada masa tu dia sebut dalam pasal ke-10 ayat 10 the book of genesis injil antaranya ialah kerajaan babylon yang kedua kerajaan erech yang tiga kerajaan akadia yang keempat kerajaan kaldia kerajaan kaldia ni ialah negeri kaldan lah siapa yang keluar dari kaldan nabi Ibrah. Nabi Ibrahim lah asal daripada negeri Kaldan yang masa tu masih dalam jajahan, masih dalam wilayah dan takluk Namrus. Jadi Allah utus seorang nabi keluar daripada wilayah yang nombor empat tu. Baik, faham tak setakat ni? Tak ada yang keliru? Baik, okey, selesai. Jadi itu pemaknaan yang kedua. Maksudnya bahasa yang tidak difahami takrif dia tadi rupanya merujuk kepada cerita tu cerita yang pekerja-pekerja, cerita yang buruh binaan, cerita yang arkitek, cerita yang engineer tu bahasa dia jadi tak faham. Hang cakap apa, aku cakap apa? Tu maksud takrif merujuk kepada kisah. Ha, dia tak merujuk kepada kuasa kata atau suku kata macam pendapat yang pertama tadi. Ah ha, itulah maksud dia takrif dia bahasa yang tidak difahami rujuk pada cerita dalam Injil uh, The Book of Genesis pasal 10 ayat 10 tadi. Baik, inilah pemaknaan yang kedua yang diambil dan diguna pakai oleh kumpulan-kumpulan Freemason sekarang. Tahu kumpulan Freemason? Antara kumpulan yang berhaluan ataupun beraliran kiri yang bergerak kita kata bawah geng-geng yang bergerak bawah tanah yang berselindung di sebalik kumpulan-kumpulan uh, kebajikan, kumpulan-kumpulan yang tolong orang. Antara habisnya Freemason antara hak besarnya lagi kita kata school and bond antara hak besar lagi ialah skill 321 Atu nama-nama yang terkenal banyak lagi kumpulan-kumpulan dia trilateral and commission macam-macam nama lah kumpulan ni tapi hak besar cuma ada dua satu kita panggil Freemason satu lagi kita panggil Illumi Illuminati ha, baik Freemason ni dia ambil guna pakai takrif yang kedua sebab apa? Apa makna free? Apa makna mason? Free maksudnya bebas. Mason maksudnya buruh-buruh binaan. Mason maksudnya pekerja-pekerja binaan. Mason maksudnya ialah merujuk kepada arkitek. Mason maksudnya merujuk kepada jurutera. Otomatik arkitek yang bebas, jurutera yang bebas, pekerja buruh yang bebas, pekerja binaan yang bebas. Dikecualikan bangla-bangla dan nepal-nepal yang ada sekarang tak boleh lah dia nak kata aku ni pun kerja buruh bina hak bebas juga aku pun nak jadi freemason tak akan jadilah baik sekarang bila mereka ambil takrif ni sebenarnya untuk apa? untuk pergi kepada menganggap pengasas dan ketua asal kumpulan freemason ialah manusia yang paling pakar Allah bagi daya intelek pada dia dengan tiga ilmu asas ilmu seni reka dan seni bina, ilmu matematik dan ilmu falak. Tak ada orang lain yang Allah rakam dalam Quran itulah dia Nam, Namrus sendiri. Jadi dia ambil pendapat yang kedua, bab nak kait dengan pembinaan Menara Babel tu nak menganggap yang jadi pengasas, yang jadi ketua utama, yang jadi ketua asal bagi kumpulan Freemason ialah Namrus dan taklah pelik ataupun taklah asing kalau kebanyakan gerak kerja illuminati, gerak kerja freemason hari ini lebih banyak merujuk kepada merujuk kepada siapa? merujuk kepada sistem da dajjal. Faham enggak ni? Ni saya nak kait dengan sejarah ni. Baik. Bila kita faham itulah freemason, dalam masa yang sama bila ada menara Babel, bila ada kuil Marduk mereka nak mewujudkan satu kebudayaan, mereka nak mewujudkan satu ketamadunan, mereka nak mewujudkan satu kefahaman yang sama. Iaitu dalam bahasa yang mudah, Tuhan jangan sesekali Allah jangan sesekali pencipta jangan sesekali mencampuri urusan manusia di bumi. Ahai. Maksudnya urusan agama lain, urusan kemanusiaan lain. Hang Tuhan duduk diam-diam, hang Allah duduk diam-diam, hang pencipta duduk diam-diam, jangan campuri urusan manusia di bumi, biar manusia di bumi urus sendiri hal ehwal kehidupan dia. Ini yang dia nak wujudkan dalam satu satu kefahaman, satu tamadun dan satu budaya dan ini dah diterapkan oleh Namrud sepanjang pemerintahan dia di bumi Babylon pada suatu ketika dulu dan hari ini dalam otak dan pemikiran orang-orang di barat yang menganuk fahaman Illuminati dan ism Freemason mereka bukan menganggap kota Babylon kuno yang berada dalam tamadun Mesopotamia dalam Iraq kuno dulu sebagai satu bentuk peninggalan yang wujud yang di, pernah wujud di atas muka bumi otak mereka, fikiran mereka bukan hanya fikir uh, kota Babylon ni satu kota yang pernah wujud atas muka bumi tetapi lebih jauh kenapa mereka mahukan sangat kawasan tu sekarang sampai mereka serang Iraq mereka bom Iraq, mereka musnahkan Iraq kerana untuk masa depan mereka nak wujudkan balik elemen-elemen tadi yang pernah diserapkan, yang pernah dilaksanakan, yang pernah dipraktikkan oleh Nam Namrus. Satu pemerintahan berpusat di satu kawasan. Kalau kita tengok sejarah Mesopotamia sebenarnya ada empat kerajaan besar. Ada kerajaan Sumeria, ada kerajaan Babylon, ada kerajaan Assyria, ada kerajaan Parsi kuno. Semua tu Namrus buat satu kawasan di Babylon tu sebagai nak cipta satu pusat pemerintahan yang mana semua manusia kena tunduk kepada pusat pemerintahan ni. Semua manusia kena tundukkan kepala, kena taat segala perintah-perintah yang terkandung di dalam kanun yang disediakan oleh beliau di Babylon. Dan elemen-elemen tersebut hari ini nak diterapkan balik. Semua negara berkumpul, semua rakyat berkumpul di bawah satu pusat pemerintahan. Yang akhirnya mereka laksanakan sebagai NWO, New World Order.